Bâng. Cơ bâng. Hay là cả đồ kêu này mô. Não vou deixar caçar. Não dá pra caçar, não dá pra caçar. Não dá pra caçar. Não dá. Mana aku buka. Berada mana? Kalau susu susu dah nak, susu belum sahaja. Tak mungkin paling di kampung. Tiada mungkin ada orang ini itu, mungkin orang ini tak. Mungkin tak lain sahaja. Sayang. Bye bang. Mama, bye bang. Bye bang. Bye bang.